Hai. Assalamualaikum. Dengar ke? Hari ni kita tak pakai mic, kita just bercakap macam ni direct je. Harap boleh komen kalau ada dengar. Boleh komen. Dengar tak? Yang menonton, kalau tak menonton, saya harap mendengar. Sebentar lagi kita akan memula. Topik live kita pada hari ini adalah batuk. Topik borak sihat kita ini adalah berkenaan batuk. Batuk ni adalah gejala paling umum sekali orang datang lah selalunya. The symptom atau gejala lah yang paling simpelnya selalu dialami oleh pesakit lah. Itu selalunya yang paling umum, yang selalu dialami oleh pesakit. Okey. Ini dia orang bagi mic. Kalau dengar, komen dengar. Okey sebab kita masih menunggu. Saya harap semua penduduk Batu Pahat khususnya berada dalam keadaan sihat walafiat. Pagi tadi sekitar sini hujan, alhamdulillah tak berapa panas suasana. Dan pada hari ini pun pagi tadi aktiviti saya adalah membuat saingan COVID-19 di kilang dekat Taman Mas. Lebih kurang 18 orang. InsyaAllah. Okey. Ngam kedua. Okey, kita punya topik live kita pada ini adalah berkenaan borak sihat berkenaan batuk. Batuk. Okey, sebelum tu saya introduce dulu. Takut ada yang tak kenal, selalu dia ada nama bawah tu. Okey. Saya Dr. Analah dari Klinik Kurnia Batu Pahat Johor. Klinik Kurnia beroperasi 24 jam, tapi sepanjang bulan puasa ni kita beroperasi sampai 12 malam ya. Selepas perubahan daripada 8 pagi ke 6 petang, kita ubah pada 12 malam dan akan full beroperasi 24 jam pada 1 Syawal nanti. Pada 1 Syawal kita buka daripada bermula 12.30 hari. Okey. Kepekaan Klinik Kurnia adalah membantu masyarakat untuk mengetahui status kesihatannya supaya kekal sihat dan cegah serta dapat tidur lena di malam hari. Okey, Klinik Kurnia telah membantu hampir 5,000 orang melalui program-program kesihatan yang telah dilakukan sejak 2019 dan 2020. Melalui lebih kurang 70 program yang kita lakukan di kampung-kampung, di taman perumahan dan juga di klinik. Kalau yang berminat untuk mengetahui status kesihatan, boleh menghubungi Klinik Kurnia Batu Pahat Johor melalui atau WhatsApp 0112952448. Itu adalah berkenaan dengan Klinik Kurnia. Okey, tajuk ini adalah berkenaan batuk. Harap semua dengar. Okey, batuk. Apa itu batuk? Awak nak batuk. Dia tanya batuk kuat ke sikit? Banyak atau tak? Sikit. Sikit-sikit tak payahlah buat batuk. Kan? Kalau kata banyak batuk tu lain cerita lah. Batuk ni adalah merupakan tindak balas semula jadi actually. Satu tindak balas semula jadi untuk menyingkirkan benda asing atau kuman, di mana ia dapat membantu menghalang salur pernafasan daripada terkena sebarang jangkitan dan memasuki paru-paru lah. Batuk tu tujuan dia menyingkir benda asing atau kuman, menyingkirkan benda asing dan kuman di mana ia dapat membantu salur pernafasan daripada terkena sebarang jangkitan dan memasuki paru-paru, sehingga boleh menyebabkan penyakit yang serius seperti radang paru-paru, pneumonia, ataupun yang lain-lain. Jadi hasil akhir daripada batuk ni adalah masukan lendir ataupun kahak. Okey, lendir ataupun kahak. Itu adalah tentang batuk. Jadi dalam arti kata batuk ni adalah satu mekanisme yang baik.
dia menghambat atau bertindak balas. Tindak balas jadi untuk menyingkirkan berdasin dan kuman. Sehingga dia dapat mengelakkan berlaku jangkitan saluran pernafasan dan juga paru-paru. Jadi apakah sebab-sebab batuk yang sering kita alami? Selalunya sebab batuk ni ada banyak. Sebab batuk ni ada banyak. Antaranya adalah virus atau sesama ataupun influenza. Jadi penyakit-penyakit yang berkaitan dengan virus, sesama ataupun influenza. Virus ni selalunya sesama ataupun influenza. Jadi yang lain, jangkitan pada saluran pernafasan seperti bronkitis, sinusitis, saluran pernafasan bukan sinusitis, bronkitis, betul, ataupun paru-paru, pneumonia ataupun tuberkulosis, itu akan menyebabkan batuk juga. Yang kedua adalah alahan itu berlaku penyempitan saluran nafas akan menyebabkan batuk. Asma, sesak nafas akan menyebabkan batuk juga. Itu merokok pun boleh menyebabkan batuk. Ini penyebab yang boleh menyebabkan batuk. Jadi penyakit paru-paru macam COPD, chronic obstructive pulmonary disease, itu pun bolehkan menyebabkan batuk. Terdedah pada habuk, asap, bahan kimia tempat kerja, itu pun antara yang boleh menyebabkan batuk. Dan yang jarang-jarang berlaku, contohnya esophageal reflux, asid dia perut naik ke esophagus. Jadi ini akan menyebabkan pedih. Benda tu akan boleh menyebabkan batuk. Okey. Dan yang paling kadang-kadang jarang kita perhatikan adalah pemberian ubat darah tinggi. Group yang ubat darah tinggi, group ACE inhibitor, tak salah boleh juga menyebabkan batuk. Jadi kadang-kadang kalau batuk yang lama, kita akan tengok, kita akan tanya dululah, sebab kita kan nak tengok apa benda. Kadang-kadang ada setengah pesakit datang kata batuk dah lama, umur pun 40 tahun, kita tanya darah tinggi makan ubat apa? Ubat ni. Kita tengok dia makan ACE inhibitor, dan kita akan sarankan untuk berhentikan ubat tu, ganti dengan ubat lain. Okey, rawatan. Kebanyakan batuk ni memang tidak berbahaya sebab dia merupakan simptom, gejala. Jadi kita akan melihat simptom gejala itu untuk menuju ke arah diagnosis yang lain. Jadi rawatan dia selalunya kita tak perlu sampai admission ataupun tak perlu sampai masuk ward. Itu tak perlu. Jadi dia lebih selesa kita buat rawatan dengan di rumah, dengan kita sarankan minum air yang banyak supaya kadang-kadang sebab sesaluk atas tu rasa kering, rasa gatal, dia menyebabkan kita rasa lebih selesa lah dengan minum air. Kadang-kadang ada setengah menyarankan minum madu dicampur dengan air panas atau air teh untuk mengurangkan untuk batuk-batuk kering. Kadang-kadang kita suruh kunyah gula beruntuk ubat macam Diflum sebab dia rasa gatal, atau kita suruh berhenti merokok. Itu rawatan yang lain adalah elak daripada pencemaran pakai topi muka, mask ni. Ataupun yang lain selalu doktor bagi adalah ubat-ubatan. Dapat dua jenis ubat batuk itu, satu untuk expectorant, satu untuk suppressant, sebenarnya untuk membantu mengeluarkan kahak, sebenarnya untuk melegakan batuk, dan sebenarnya untuk batuk yang kering. Hai, siapa ni? Hai Tuan Yaakob, hai Tuan Agus, hai Tuan Rizal, hai Tuan Chua. Itulah ada dua jenis ubat-ubatan, expectorant dengan suppressant. Satu expectorant untuk mengeluarkan kahak, dan sebenarnya untuk melegakan batuk, untuk batuk yang kering. Okey, bilakah waktu yang sesuai untuk anda berjumpa dengan doktor? Bilakah yang waktu yang sesuai untuk berjumpa doktor?
Pertama, kalau anda baru balik dari batuk yang mengeluarkan darah, batuk yang mengeluarkan darah. Kedua, atau baru pulang dari luar negara, itu kena buat pemeriksaan lah, sebab kadang-kadang kita balik daripada negara yang memang ada TB lah, kita tak tahu. Ataupun selalu batuk yang berterusan selama 2 minggu berturut-turut. So kita kena tu, selalu kita akan proceed kalau dah 2 minggu dah chronic cough. Chronic cough macam-macam boleh jadi. Kadang-kadang 2 minggu sampai 4 minggu takut dia jadi TB. Kadang-kadang jangkitan paru-paru biasa, pneumonia, tapi tetap berbahaya kalau sampai tahap macam tu. Sebab batuk ni dia merupakan gejala ya. Itu. Jadi antara lain yang perlu berjumpa doktor adalah bila batuk disertai dengan ada semput atau sesak nafas, ataupun sakit dada bila batuk, ataupun batuk disertai dengan demam yang berpanjangan, atau batuk kita pregnant, ataupun batuk sehingga batuk-batuk ada sakit-sakit tulang, bengkak pada sendi. Itu antara batuk-batuk yang perlu untuk anda berjumpa dengan Dr. Abi. Okey, pencegahan batuk selalu kita suruh amalkan kebiasaan yang baik, banyakkan minum air, cuba kontrol tekanan darah. Tangani tekanan bukan tekanan darah, tekanan pressure, stress. Dengan baik, elakkan berada berhadapan dengan orang tekanan batuk dan sesama. Jangan merokok atau elakkan terdedah pada asap rokok. Pencegahan lain adalah kita sarankan untuk mendapatkan suntikan vaksin pneumonia ataupun influenza. Boleh call klinik untuk tahu lebih lanjut berkenaan vaksin tersebut, influenza dengan pneumonia. Kita ada menyediakan package tu. Ataupun dapatkan rawatan yang sebagainya berkaitan dengan asma dan juga penyakit paru-paru, COPD. Itu selalunya itu antara pencegahan lah yang kita lakukan. Ini kertas yang tu apa, kita cuba tengok ada tak lagi yang tak cover. Okey. Selalunya apa yang orang bertanya, antara kadang orang bertanya, ambil ubat batuk mahal dengan murah, mana lebih baik? Atau ambil ubat batuk antara yang mahal atau ambil gula-gula ubat batuk? Actually, ambil apa pun jenis ubat tidak mempengaruhi. Bagi saya lah, bagi pendapat saya, dia tidak mengenai sama ada mahal ke murah ke. Yang penting apa kita lakukan untuk mengelak atau untuk mencegah supaya batuk tu daripada berpanjangan. Selalu kita galakkan minum air dengan lebih banyak. Jadi langkah-langkah penjaga seperti minum air banyak adalah perlu. Jangan semata-mata berharap pada ubat-ubatan. Dan tidak. Dan setengah-setengah datang batuk, diorang datang minta start antibiotik. Actually tak perlu. Kita tengok dulu. Selalu kita akan tengok bukan semua batuk perlu antibiotik. Kita tengok ada demam ke tidak, kahak warna apa, hijau, kuning, putih, susah keluar ke tidak, ada demam ke tidak, baru kita akan plan untuk start antibiotik. Bukan sebarang kita akan start semua batuk kita akan start antibiotik. Tak buat macam tu. Itu. Jadi itulah topik berkenaan batuk, sedikit pendek, tak lama. Hai Tuan Azimin, hai Inkon. Kalau ada pertanyaan boleh bertanya. Jangan segan untuk bertanya, kita akan cuba usaha untuk menjawab. Itu. Saya rasa itu ya untuk kali ni. Kalau tak ada apa-apa, tak ada pertanyaan, saya pun tak ada. Kalau ada pertanyaan, okey.
sebelum kita berpisah, saya nak beritahu yang Klinik Kurnia ada menyediakan peminatan untuk melakukan sayangan COVID-19 menggunakan rapid test kit antibody iaitu Helgen. Berdasarkan pada rapid test kit yang disarankan oleh KKM lah. Kita akan buat berdasarkan appointment di tempat di kilang-kilang. Selalunya kita buat dekat klinik ada dah berdasarkan appointment. Selalunya appointment untuk di klinik 9 pagi sampai 11 pagi sahaja. Kita tidak buka, kita tidak buat semuanya waktu. Tapi di kilang kita akan pergi berdasarkan permintaan. Kita akan pergi untuk buat pemeriksaan rapid test kit macam kita ada buat dekat beberapa kilang di Batu Pahat. Ramai juga, alhamdulillah. Jadi kalau berminat boleh hubungi 0112952448 untuk buat temu janji supaya kami boleh pergi tempat anda, ataupun anda cuma jumlah satu orang boleh datang ke klinik berdasarkan appointment. Okey, itu je untuk kali ini. Saya rasa okey, bye bye. Assalamualaikum.